ucapan di bawah usul berkenaan perkara tadbir kerajaan Peraturan Mesyuarat 17 baharu. Ahli yang berhormat bagi kawasan Sarike, Yang Berhormat Tuan Wong Ling Biu. Ya, sila Yang Berhormat. Terima kasih, Dato' Sri Yang Diketua. Saya ingin tanya sama ada semua pembahasan telah diberi kepada pemilik tanah, tangga tanah di bahagian lebur, bahagian lebur raya Pembonnya di kawasan Sarike. Saya difahamkan bahwa struktur perhentian pas yang dibina oleh penduduk-penduduk kampung di tepi jalan tersebut telah dirobohkan tanpa apa-apa pembahasan. Suatu perhentian pas dibina oleh tanah yang dikutip daripada penduduk-penduduk kampung dan bukan pihak berkuasa tempatan. Jadi penduduk-penduduk kampung memang berharap kerajaan dapat membina balik suatu perhentian pas ataupun memberi pembahasan kepada jawatan kuasa kampung terlibat. Para penduduk merasa kesal kerana kerja perobohan struktur perhentian pas di Nangkiu, Barong, Gerang, Ulu Minus dan sebagainya tidak dimaklumkan kepada mereka terlebih dahulu. Apabila mereka ingin ambil balik bahan-bahan binaan struktur pas yang dirobohkan tersebut, mereka mendapati semua bahan tersebut telah hilang. Datuk Sri Yang Diketua, sesetengah pemilik tanah tidak bersetuju dengan pembahasan yang ditawarkan oleh kerajaan. Misalnya Puan Modia Binti Nawi yang merupakan pemilik lot 196 blok 136 Sarike Lane District. Amount pembahasan yang diberi kepadanya bukannya amount yang dipersetujui dalam pendengaran di Pejabat Tanah dan Survei Sarike. Ruayang beliau telah dihantar kepada Tanah dan Survei Sarike dan satu salinan kepada Timbalan Menteri Kerja Raya pada 16 hari bulan Januari 2017. Tetapi dia tak apa-apa maklum balas daripada Jabatan Tanah dan Survei sehingga hari ini. Saya ingin tanya bilakah semua rayuan pemilik tanah akan diselesaikan oleh kerajaan? Sehubungan dengan itu, Jabatan Tanah dan Survei Sarike telah mengeluarkan surat untuk mengarahkan Tuan Tanah untuk mengkosongkan tapak dan pintar keluar sebelum 19 Mac 2017. Arahan ini memang tidak adil kerana rayuan mereka belum didengari dan diputuskan oleh kerajaan. Selain itu, pegawai Jabatan Tanah dan Survei juga menunjukkan sikap yang angkuh kepada penduduk. Dan mereka enggan menangani masalah dan rayuan para pemilik tanah yang terlibat. Para pemilik tanah memang enggan pindah sebelum rayuan mereka diputuskan. Datuk Sri Yang Diketua, mengikut plan lebur raya Pembonnya, saya difahamkan bahaya bahwa lebur raya ini tidak memasuki pekan jaka. Ramai penduduk bimbang perniagaan pasar jaka akan terjejas kerana lebur raya itu tidak melalui pekan mereka. Saya ingin mencadangkan kepada Kementerian Sama Ada boleh meminta plan dengan membina dua bulatan besar yang menyambung lebur raya baru dan jalan lama supaya kenderaan yang menggunakan lebur raya Pembonnya boleh masuk ke pasar jaka untuk membeli bela dan rehat. Saya berharap Kementerian boleh mempertimbangkan cadangan ini dengan serius supaya perniagaan para penjajah di pasar jaka tidak akan terjejas. Sekian, terima kasih. Ya, sila Yang Berhormat Menteri Kerja Raya untuk menjawab. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Sri Yang Dipertua. Untuk makluman ahli yang berhormat, kawasan yang dimaksudkan oleh ahli yang berhormat Sarike adalah termasuk di dalam package Sungai Awik ke Sungai Bintango ke Simpang Bintango bagi projek lebuh raya Pembonnya Negeri Sarawak. Pakej sepanjang 64.49 km tersebut telah dimulakan pada 1 September 2016 dengan tempoh pembinaan selama 54 bulan
oleh syarikat PPES Works Sarawak Sdn Bhd, Bina Puri Holding Bhd JV selaku Work Package Contractor dengan izin dan dijangka siap pada 31 Ogos 2020. Package tersebut melibatkan dua seksyen, iaitu yang pertama seksyen Bukit Sebangkoi dari Sungai Awik ke Sungai Pauh sepanjang 37.30 km di bahagian Betong dan Sarike, dan yang kedua seksyen Bintango dari Sungai Pauh ke Simpang Bintango sepanjang 27.186 km di bahagian Sarike. Datuk Seri Yang di-Pertua, kos pengambilan balik tanah bagi keseluruhan jajaran projek Lebuh Raya Pen Boneo Negeri Sarawak ialah dianggarkan sebanyak RM800 juta dan ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan pusat. Manakala proses pengambilan tanah dan penilaian pampasan kepada pemilik tanah yang terlibat dibuat oleh kerajaan negeri menerusi Jabatan Tanah dan Survey Sarawak. Bagi pakej Sungai Awik ke Simpang Bintango, Jabatan Tanah dan Survey Sarawak telah memuktamadkan proses pengambilan balik tanah dan membayar pampasan termasuk bayaran sagu hati ex gratia dengan izin berjumlah RM43 juta bagi 517 lot yang berkeleluasan 208.5 hektar tanah. Manakala bagi kes Puan Mordiah binti Nawi, Kementerian telah menerima rayuan daripada beliau melalui surat bertarikh 16 Januari 2017. Memandangkan perkara berhubung pengambilan balik tanah adalah di bawah tanggungjawab dan bidang kuasa Kerajaan Negeri Sarawak, kes beliau telah dirujuk kepada pihak Kerajaan Negeri Sarawak. Berdasarkan semakan yang dibuat, jumlah pampasan yang telah dibayar kepada Puan Mordiah binti Nawi adalah sebanyak Ringgit Malaysia 561,956.70 sen menerusi award nombor 528/2016 bertarikh 22 November 2016 dan cek pampasan CIMB Bank nombor 297068 bertarikh 8 Disember 2016. Walau bagaimanapun, sekiranya Puan Mordiah tidak berpuas hati dengan jumlah pampasan tersebut, perkara ini bolehlah dirujuk ke Mahkamah Tinggi Sarawak untuk pertimbangan selaras dengan Seksyen 56 Kanun Tanah Negeri Sarawak. Untuk makluman ahli yang berhormat, bagi setiap struktur yang terlibat dengan projek Lebuh Raya Pen Boneo Negeri Sarawak, Jabatan Tanah dan Survey Sarawak telah pun mengeluarkan dua notis bagi maksud memaklumkan pemilik struktur berkenaan, iaitu Notis Pemberitahuan Awal NPA dan Notis Pengosongan Tapak Notice to Quit dengan izin. Oleh yang demikian, dakwaan bahawa mereka tidak dimaklumkan terlebih awal adalah tidak tepat. Merujuk kepada struktur perhentian bas yang dibina oleh penduduk tempatan tersebut, ianya telah dibina tanpa kebenaran di atas tanah kerajaan. Sehubungan itu, tiada pampasan akan diberikan selaras dengan syarat peruntukan Seksyen 209 Kanun Tanah Negeri Sarawak. Walau bagaimanapun, kerajaan melalui pihak PDP telah mengambil kira keperluan perhentian bas bagi kegunaan penduduk setempat di sepanjang jajaran tersebut, di mana sebanyak 59 perhentian bas akan dibina. Dalam projek-projek pembinaan jalan raya, keselamatan pengguna dan kemudahan penduduk setempat turut diambil kira oleh kerajaan. Datuk Seri Yang di-Pertua, untuk maklum ahli yang berhormat Sarike, Pekan Jakar adalah termasuk di dalam pakej Sungai Awik ke Simpang Bintango. Reka bentuk laluan yang melalui Pekan Jakar ini turut mengambil kira pandangan dan kepentingan penduduk setempat, di mana ia berkonsepkan sistem trafik terbuka, iaitu kenderaan bebas untuk keluar masuk ke ataupun dari Pekan Jakar. Ini bermakna pekan tersebut akan mendapat manfaat limpahan sosioekonomi secara langsung dari pelaksanaan projek Lebuh Raya Pen Boneo Negeri Sarawak apabila ia
disiapkan kelak. Sekian, terima kasih Datuk Seri yang dipertua. Ya, tahniah WB akan masuk ke Pekan Jakar. Jadi boleh rehat dan membeli belah.